Ketua Penerangan PKR Datuk Seri Shamsul Iskandar Muhammad Akin yakin timbalan presidennya Datuk Seri Muhammad Azmin Ali tidak akan angkat kaki dan terus setia bersama parti meskipun dihimpit pelbagai kontroversi ketika ini. Malah tegasnya berdasarkan kepada pengalaman yang pernah bersama-sama sewaktu parti itu ditubuhkan pada tahun 1999 lalu. Figura politik itu juga diyakini tidak akan menyertai parti lain. Saya yakin kerana beliau sekarang telah pun menjadi timbalan presiden dan dengan asbab beliau sebagai timbalan presiden, beliau juga dilantik sebagai menteri haluan ekonomi, satu kementerian yang saya fikir cukup berperanan untuk memastikan perjalanan negara ini berada di atas landasan ekonomi yang betul. Dan saya tidak fikir berdasarkan pengalaman lama beliau sebagai ahli politik yang bermula daripada sejak zaman reformasi tahun 1998 akan mengambil sikap berbalik arah daripada parti keadilan yang kita sama-sama asaskan. Jadi saya waktu itu pegang jawatan di dalam pemuda, beliau pegang jawatan di peringkat negeri Selangor waktu itu. Kita bersama-sama dan saya yakin pada tahap ini tidak mempunyai sebab untuk Datuk Seri Azmin, istilah you tadi, angkat kaki ya, daripada keadilan. Beliau yang juga Timbalan Menteri Industri Utama berkata Datuk Seri Azmin ketika ini mempunyai kedudukan penting bukan sahaja dalam parti malah di peringkat kerajaan sebagai Menteri Hal Ehwal Ekonomi. Katanya khidmat Datuk Seri Azmin diperlukan oleh kerajaan untuk memastikan negara berada pada landasan ekonomi yang betul.